Italy is still too weak. Violated the Paris. Di waktu subuh pada 2 Mei 1950, selesai membaca dua kalimat syahadah, gugur seorang syahid yang bernama Rosli bin Dobi, pejuang kemerdekaan Sarawak yang telah mati di tali gantung ketika beberapa minggu sahaja lagi menyambut kelahirannya yang ke-18. Meskipun masih di bawah umur, British tetap melaksanakan hukuman mati terhadapnya yang sepatutnya dibicarakan di bawah pesalah juvenil. Ikuti rentetan kisah perjuangan beliau bersama kami di channel Pendekar Ilmu dan subscribe sebagai tanda penghargaan anda buat usaha kami. Rosli Dobi dilahirkan pada 18 Mac 1932 di kampung Pulau Sibu, Sarawak dan merupakan anak kedua daripada 4 orang adik-beradik. Beliau adalah anak kepada pasangan Dobi bin Buang dan Habibah binti Haji Lamin. Rosli Dobi mendapat pendidikan di sekolah Metodis Sibu pada sebelah petang. Beliau menjadi guru di sekolah rakyat. Hal ini kerana ramai guru yang meletak jawatan sebagai tanda bantahan disebabkan oleh Circular No. 9 yang melarang kakitangan kerajaan terlibat dalam sebarang kegiatan yang menentang penyerahan Sarawak. Rosli adalah seorang nasionalis, penyair dan penulis yang hebat. Sebagai bukti, puisi kebangsaannya yang bertajuk Panggilanmu Yang Suci telah diterbitkan dalam Utusan Sarawak pada 28 Februari 1948 dengan menggunakan nama samarannya Lidros. Sarawak telah diperintah oleh keluarga Diraja Brooke sejak tahun 1841 serta dijanjikan kemerdekaan melalui Perlembagaan Sarawak 1941. Namun, Sir Charles Vinnebrook melanggar perlembagaan tersebut dengan menyerahkan Sarawak kepada British. Pada 1 Julai 1946, Sarawak telah diisytiharkan sebagai tanah jajahan mahkota British. Faktor yang membawa kepada penyerahan ini adalah desakan daripada British sendiri untuk memperoleh Sarawak, konflik yang berlaku dalam keluarga Brooke serta ketidakmampuan keluarga Brooke untuk membangunkan Sarawak selepas pendudukan Jepun. Ganjaran nilai 1 juta pound sterling sebagai pertukaran Sarawak di antara keluarga Brooke dan British telah mencabar maruah rakyat Sarawak. Maka, tertubuhnya beberapa persatuan yang membentuk di bawah satu nama iaitu Gerakan Anti Penyerahan. Penglibatan awal Rosli Dobi dalam Gerakan Anti Penyerahan adalah seawal usia 15 tahun dengan menyertai Pergerakan Pemuda Melayu Sibu PPMS di bawah pimpinan Sirat Yaman. Beliau telah menjawat beberapa jawatan terpenting termasuk Penolong Setiausaha Agung. Ketika itulah beliau bertemu Awang Ramli Amin Awang Maksarudin yang merupakan Setiausaha Agung PPMS. Awang Ramli amat aktif membakar aspirasi anti-session. Namun, gerakan ini mulai kurang mendapat sokongan selepas kematian Datuk Patinggi Abang Haji Abdillah. Setelah menentang penjajah British selama 3 tahun, Pergerakan Anti Penyerahan telah menjadi lemah dan tidak lagi mendapat sambutan yang jitu. Oleh itu, Awang Ramli telah menubuhkan satu kumpulan sulit di dalam PPMS iaitu Rukun 13. Rukun 13 telah merancang untuk membunuh Sir Duncan Stewart iaitu Gabenor British Borneo kedua Sarawak yang dijangka membuat lautan rasminya ke Sibu pada 3 Disember 1949. Dan Rosli dipilih untuk melakukan pembunuhan tersebut. Ini kerana menurut undang-undang tiada hukuman mati dikenakan kepada pesalah di bawah umur yang melakukan pembunuhan. Rosli pada mulanya tidak mahu terlibat tetapi telah diyakinkan oleh seorang ahli Rukun 13 yang mahir dalam bidang undang-undang. Pada hari yang dinantikan, Morsidi telah berlakon mengambil gambar gubernur yang terpaksa berhenti. Ketika itulah, Rosli meluru ke arah gubernur lalu membenamkan sebilah pisau kelasi ke perutnya.
Akibatnya, Rosli dan ahli rukun 13 yang lain telah ditangkap oleh pihak British, manakala sedangkan Stewart telah dikejarkan ke hospital Lau King Hau, Sibu dan seterusnya dihantar ke Singapura untuk rawatan lanjut. Namun, sedangkan Stewart meninggal dunia 7 hari kemudian, iaitu pada 10 Disember 1949. Kematian sedangkan Stewart telah menjadikan kes ini sebagai pembunuhan dan pihak British telah mengambil tindakan yang tidak wajar apabila menggunakan tipu helah dengan mengubah tarikh lahir Rosli berusia 17 tahun kepada 18 tahun supaya boleh dikenakan hukuman gantung sampai mati. Pihak British telah menjatuhkan hukuman gantung yang pertama di bumi Sarawak terhadap Rosli Dobi dan Morshidi Siddiq pada 2 Mac 1950, manakala Awang Ramli dan Bujang Suntung pada 23 Mac 1950. Hukuman mereka dijalankan di penjara pusat Kuching dan dikebumikan tanpa batu nisan di bawah tembok perkarangan penjara untuk menyekat kebangkitan semula gerakan penentangan anti-kolonial. Setelah 46 tahun bersemadi di tanah perkuburan penjara Kuching, pada 2 Mac 1966, keempat-empat pejuang kemerdekaan ini dikebumikan semula dengan diberikan pengebumian negeri di Makam Pahlawan Sarawak berdekatan Masjid Bahagian Sibu Sarawak. Jenazah mereka diselimuti dengan bendera negeri Sarawak sebagai tanda penghormatan dan menunaikan salah satu daripada wasiat Allahyarham Rosli Dobi. Allahyarham Rosli Dobi mempunyai peluang untuk menolak tuduhan tersebut, tetapi mereka lebih memilih untuk mengakui segala pertuduhan supaya kisah perjuangan ini akan dicatat dan diamati oleh generasi merdeka yang akan datang. Wahai pemuda yang bersemangat gelisah, insaflah pada perjuangan bangsa. Lambat banget ditakdir Allah, bangsa dan tanah air tetap merdeka. Itulah sajak yang diukir buat renungan anak bangsa. Biarlah mereka memanggilmu sebagai pembunuh, tetapi kami tahu bahwa engkaulah perwira yang mengemudi sebuah bahtera kemerdekaan. Al-Fatihah.